Kawan capek dari tadi ke awal. And smile. Ini sumpah keselak, brother. Capek kawan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. And a star born tonight. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Yeah. Nilai yang pateng sih. Dia mau gini lampu. Ngetin lampu tutup mata. Kami di tangan di atas. Orang TikTokan. Ya, ulang tahun lupa di foto ya. Tutup nang gua aku. Putus dah lampunya tu. Oh, mana-mana dulu tak nak mati dia lah. Wani. Oh, kanan. Mati dulu dia lah. Jangan lampu yang mana. Kanan sebentar dulu. Kanan sebentar dulu. Matiin sebentar, matiin sebentar dulu. Ani. Belitnya kau dah mati lampunya. Oh, anjol. Aku tak nak mati lampu. Ini langsung mati. Wani. Keren, kamera saya. Nanti aku. Eh, ambil lah. Tentu. Kanan, kanan. Belitnya itu apa? Wani. Kanan, kanan, ya. Kanan. Kamu ini kan kiri, kanan kanan dulu. Kanan kiri. Tewas. Belakangnya nih. Ayo kaget aku lihat. Apa